cakap kalau Pesona Pengantin ni, seri dia selalu datang daripada para penari kita. Ya, betul. Biasalah majlis orang Melayu, betul. Kalau nak nampak seri mesti ada pembukaan tari. Tapi siapa yang akan menari? Adakah awak? Tak boleh lah, dah ethereal tak boleh menari. Oh, tak boleh. Dah siap pun penari-penari kita. Ini tak boleh. Nampak tu, penari kita dah bersedia. Betul. Jadi tanpa berlengah lagi, kita berikan tepukan untuk Attrians Singapore, music please. Enjoy. Berikan tepukan. Music please. Super.
करते हैं।